Salam sejahtera, Ahli Majelis Kerja Tertinggi MKT UMNO, Datuk Zaidi Zainul Abidin mencabar Presiden Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi untuk mengadakan pemilihan parti sekiranya terdesak mahukan sokongan ahli-ahli Parlimen UMNO. Ahli Parlimen Padang Besar itu berkata, Ahmad Zaid tidak sewajarnya memanipulasi sokongan ahli-ahli MKT UMNO bagi menukar ketetapan yang dibuat dalam Perhimpunan Agung UMNO 2020 sekiranya beliau mahukan 41 ahli Parlimen UMNO dan Barisan Nasional menarik sokongan daripada Kerajaan Perikatan Nasional. Jelas beliau, sekiranya Ahmad Zaid bersikap gentleman dan mahu semua pemimpin UMNO ikut cakap beliau, maka pemilihan parti perlu dilakukan segera sebagai usaha menyelamatkan UMNO sendiri. Dapat saya sebagai ahli Parlimen MKT UMNO, Zaid memanipulasi perjumpaan ahli-ahli MKT UMNO baru-baru ini bagi mendapatkan sokongan mereka tanpa memberi penerangan kepada ahli-ahli Parlimen UMNO terlebih dahulu. Kalau beliau ikhlas mahu satukan parti dan menyelamatkan UMNO, Zaid kena buat pemilihan parti.